Baik, biasa. Tahu. Oh. Woi. Macam ni. Sesuatu kasan ini. Mai lapar. Sekarang tangan pun goyang, kaki pun goyang. 先吃个午餐，补充一下体力。 Wah, betul. Ni tu. Thu mình nó ngài cái này không chỉ văn. Mana sedap wah. 吃饱了 lagi 再 minum 喝一 satu 罐神 Coca-Cola. 仙水。 Wah, mahnya sio. Nice. 又遇到了小黄，小黄待会保佑我上大大六啊！吃饱了，马上出发。下半场寻找尖头斑。最快做掉尖头斑方式就是使用活饵青蛙。看我的青蛙还会无敌水上漂！哇！刺激！到了钓点，可是感觉水怎么那么浑了？ Mai kotor ni air. Air mai kotor. 试一试抛几竿看看。 Eh, 不好意思，忘了开线杯。后来才知道，昨晚下了一场大雨，导致水位高，也变得很浑。 ini macam mau mancing sebalau lah ni. Naik air. Ya, hari tujuh no. Ni mau mancing sebalau lah ni macam. Ni try kolek mino ah. Oh, new SP ah. Air naik ni. Ini banyak sebalau ni saya rasa. Dia pujuk susah. Hai, so naik. 由于水位过高，所以我改变计划，寻找水马溜。 Air tinggi sangat loh. Sebalau. 看到水马溜踪影了， Tangkap anak ikan. Kolek sebalau tengok.
帅，一下，行吗？喽，Woi. masuk ni. Terangkat. Walau celaka dia. 收到船边才是。 Wah, satu kali tekan dia. Takut kau lah hari ni. Wah. Celaka dia beranjak lah saya. Inilah sebalau ni. Macam cantik ni. Saya suka dia punya ekor. Mana merah. 银色的，肯定美。成功上一只水马溜。Ayah. Lepas tu. Celaka dia. Dekat dalam. 又是收到回来才吃。Langsung cakap sama saya jalan kaki dia banyak so takut loh. Takut loh. Bukan dia lain tempat mancing. Pemain mancing. Jalan kaki pergi main. Itu hari saya pergi mancing haluan ah. Pukul 5 sampai pukul 7 ah baru balik ah. Pun jalan kaki ah. Kuateng masuk. Tapi semua mah makan kata ni tipu tak makan. Strike. Cantik lah. Mereka sendiri. 装一只宝宝。 Ni ada video. Ada video so okey lah. Tapi takut tak ada besar ni. Kokon mana kokon? 水马溜，爸爸，你到底在哪里？我和朋友都抛不一样的饵，就是想知道是否还有其他鱼的存在。 Semalam. Right. Tak mau. Follow it into the night. Tepat. Ni besar ni. Wah, ni besar. Wah, ada size ni. 又是一只到船边吃掉的。喂，太暖了，变太暖了。哇，dua ekor ni ada. Wah, terus tekan dia macam
Sama lah dengan tadi tu. Iyang oh. 成功上第二只水马溜。 Macam tadi tu sama.这只好像有点体型哦。 Sangkut. Ini toman ah. Bukan sebalau toman. Toman. Tengok itu pok dua tahun. 好像中了虎鱼，因为出现很多泡 Ini 泡。 bukan sebalau dia. 手景也是手景表。 Ada lagi. Ada. Oh, you kuat oi. Kok tak belum naik. Ui, patung. Wah. Hai, besar. 原来是只大水马溜。 Biar, saya nak. Ini ada 1 kilo. Wah. Ya lah. Patung. Wah, Maya kuat lah. Yes. 这只水马溜1公斤多，成功上了第3只水马溜。 Yes ah. Itu teman di rumah itu depan. Toman. 是只大水马溜。 Cilaka dia. Dan toman ni. Sebalau lah ni. Ini rumah dia sini lah, kayu banyak ni. Ha. Cuba tunggu siap sini, paling tengok makan lah. Strike. Oh. Kecil ni. Ini rumah. 拖了一只水马溜后，我们吊着回去找虎鱼。中没有？又是咬不中，今天和虎鱼没缘分。 哎呦！他奶奶的，吓我一跳。过了一会，朋友中了一只鱼虎。拜拜。panggil papa, mama, mari, okey? Bye bye. Okey. Mantap. Good. 来 next time 下一个。后来一直都没口了，天色也慢慢的暗了。虽然今天没成功上到大虎鱼，幸好还有水马溜代替。今天的过程玩的就是心跳，